Une couature. Berapa sikit ya? 20 sepaket. Sepaket ada berapa dek? Ha? Sepaket ada berapa? 10 biji. 10 biji. Bagi kami warna oranye lah. Gitu. Cik ada orang ah? Oh. Ada lah, cik banyak gila. Cik banyak gila lah. Cik ha, enjoy main. Okey. Okay, sama. Sekarang baru pukul 7.34 pagi. Cantik lah.
Dia ada jatuh ke online lah. Tak ada apa. Tak ada apa. Stop. Pernah berlaku. Jangan suka sangat. Betul betul. Kan. Betul. Jatuh dia ni panggil dulu. Baik, baik. Jangan turun sikit. Mak dulu lah. Mak dulu. Okey, buat. Tak apa. Selain. Selain. Yes. Tu dia. Tu dia. Tak ada kan. Ah, dulu. Ah, tadi. Run. Hello. Come on. Go. Super. Ada apa pula? Good speed. Good. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah!